Penyanyi dan pelakon Halida ada momok naik sekeping foto perkahwinan anak perempuannya Amani di akaun IG. Melalui posting berkenaan, Halida ada menitipkan ucapan istimewa buat anaknya yang sudah bersuami. Malah bintang seni berusia 47 tahun ini juga menzahirkan rasa bahagianya. Assalam duhai hati, selamat bergelar suami isteri buat Ma One and Only. Walaupun majlis kahwin tak dibenarkan, tetap adakan pelamin untuk kamu berdua. Sayang dan kasih ibu buat kamu. Terima kasih buat geng-geng yang hadir membantu. Fi Amanillah Love and Smile, tulisnya. Amani ialah anak hasil perkahwinannya bersama bekas pemain bola sepak kebangsaan Azman Adnan pada 1995. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.